Eden Torai, Torai gut. Mana telur apa? Jam? Oh, jam. Jam tak ada. Mana pula poi budak tu? Digi sabung ayam tu mah. Yo. Siaplah jam oi. Siap ke mana? Kau bau tu tak mau pergi makan lagi. Iya. Batu kike jobatan bosi, gulai udang sebelah mama. Coba mapike dalam hati, jang tu dah bujang sudah lama. Mak pergilah carikan dia jodoh, ma. Ta-ta-ta.